السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, kita sedang membahaskan berhubung dengan bab taubah daripada kitab Riyadhus Salihin, bab berhubung dengan taubah berdasarkan hadis-hadis yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marrah. Rawahul Bukhari. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah, sesungguhnya aku beristighfar, yakni memohon keampunan kepada Allah dan bertaubat kepadanya dalam suatu hari lebih daripada 70 kali. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Hadirin mukminin sekalian, dalam hadis ini diceritakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar, yakni memohon keampunan dan bertaubat kepada Allah sehari katanya lebih daripada 70 kali. Lebih pada 70 tu tak tahulah, barangkali 80, 90. Tetapi kebiasaan orang Arab juga, apabila nak sebut suatu angka yang agak banyak, dia sebut lebih pada 70 kali. Kan? Orang Melayu pun ada juga kadang-kadang. Abang pergi 70 kali tak dengar ada. Yang 70 kali itu melambangkan bahasa yang banyak. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia beristighfar kepada Allah lebih pada 70 kali, mungkin sampai 100 kali, seperti hadis yang akan kita baca yang berikutnya. Hadirin mukminin sekalian, istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon keampunan daripada Allah taala, fadilat ataupun kelebihannya, ia mengampunkan dosa. Mengampunkan dosa, yakni Allah taala ampunkan dosa itu, ia berlaku dalam dua keadaan, dua cara. Yang pertama, al-mah, iaitu dia padamkan dosa kita, seperti kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Lakukanlah, yakni yang benda yang ikutilah benda yang jahat itu dengan kebaikan, nescaya kebaikan akan memadam kejahatan. Kita buat dosa jahat, yang baiknya ialah kita istighfar, pohon keampunan, maka kita pun istighfar, mudah-mudahan padam kejahatan. Kita buat dosa apa-apa, kita menyesal, kita pergi cari benda yang baik, sedekah, mudah-mudahan memadamkan yang jahat. Buat dosa, teringat Allah, kita salat 2 rakaat, seperti orang yang datang kepada Nabi kata, fa'altu kulla syai' illa zina, aku buat semua benda wahai Rasulullah kecuali zina dengan seorang perempuan. Nabi bangun, Nabi qum salli raka'atain,
bangun solat 2 rakaat. Maksudnya, siapa yang buat jahat, ikuti dengan kebaikan. Jangan kata lepas buat jahat duk senyap. Ikuti dengan kebaikan. Siapa buat jahat, ikuti dengan kebaikan. Sama ada sedekah, sama ada sebut benda yang baik, sama ada istighfar, sama ada membaca Al-Quran. Kesemua itu Nabi kata, wattabi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ikutilah benda yang jahat itu dengan benda yang baik. Mudah-mudahan yang jahat itu dipadamkan oleh yang baik. Ini satu. Cara yang kedua ini lebih hebat. Bila orang istighfar dan pohon keampunan pada Allah, Allah Ta'ala padamkan yang jahat, dia gantikan dengan yang baik. Rekod yang jahat tu tukar bagi jadi baik. Oh, ini hebatlah. Al-Quran sebut hal ini. Kata Al-Quran, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahim. Dalam surah Furqan, mereka itulah yang orang yang Allah Ta'ala tukar benda yang jahat yang mereka buat dengan kebaikan. Mungkin dia dulu samsing keras kepala, pukul orang ni. Kekuatan masih ada. Kalau setakat nak pukul boleh lagi dia, tapi dia kontrol diri dia. Bila dia kontrol diri dia, setiap kali dia ingat dosa dia, Allah, dia kata, pasal lah aku pergi buat dosa tu dia. Menyesal dia. Tuhan kata, penyesalan itu menyebabkan Allah ganti hak dosa tu, ganti dengan yang baik. Padahal dia buat dosa dulu, dosa tu Allah tukar, catatan dosa diganti dengan kebaikan. Kalau dia dulu belanja di atas jalan kejahatan, dia menyesal, ya Allah, habislah duit aku banyak dulu, belanja benda tak senonoh. Awaklah yang aku tak tahu, tak ingat ke Allah Ta'ala. Menyesal fikir benda tu. Tuhan tukar dosa belanja jahat tu, dia ganti sebagai perbelanjaan kepada kebaikan. Subhanallah. Kalau dapat yang tu memang hebat.